Oil palm is one of the sources of income for the country. However, the opening of oil palm plantations has causes habitat destructions for orangutans. Oil palms produce products that are very useful in human daily life, such as soap and even cooking oils. Due to these products being in high demand in the market, then more oil palm trees need to be planted and a wider area of forest needs to be cut down. So now based on your opinion, dapat kamu lah, bagaimana sebenarnya ya, apa pendapat kamu tentang statement yang menyatakan ladang kelapa sawit ini dia akan menyebabkan orangutan kehilangan habitat, dan apakah kesannya terhadap populasi orangutan itu bila habitatnya terganggu? Kalau pendapat saya, dia mengenai permintaan, demand daripada pengguna, terutamanya pengguna macam produk macam sabun, pembuatan minyak sawit menyebabkan permintaannya tinggi, dan penebangan hutan semakin berleluasa, terutamanya di kawasan high population orangutan, maybe. Oh, jadi maksudnya macam tempat yang kita pilih untuk menanam pokok kelapa sawit ini, dia tanah dia sesuai di mana kawasan itu terdapat banyak habitat orangutan hidup macam itulah kan. Yeah. And then macam kita tidak boleh kontrol pembukaan ladang kelapa sawit ini sebab orang ramai, permintaan tinggi, seperti produk-produk shampoo, sabun, minyak masak itu di pasaran, yang menyebabkan penanam pokok kelapa sawit ini dorang mesti menghasilkan lebih banyak, menanam lebih banyak pokok kelapa sawit supaya dapat menghasilkan banyak produk seperti itu untuk memuaskan permintaan rakyat, permintaan orang ramai. Dan hal itu dia menyebabkan kita harus membuka banyak hutan yang perlu kita teroka, dan penerokan itu menyebabkan beberapa kehidupan liar seperti orangutan kehilangan habitat, dan apabila habitat mereka terganggu, populasi orangutan ini dia macam tidak mempunyai tempat yang sesuai untuk tinggal, dan mungkin akan mengganggu kepada proses pembiakan mereka sekitar yang tidak sesuai. Ya, pembukaan hutan itu ya kalau tempat tu high population dengan orangutan, jadi dia memisahkan kelompok lain dengan kelompok lain. Maksudnya dimasukkan patches, kelompok, memisahkan. Kalau tempat tu ada banyak orangutan, jadi pembukaan kelapa sawit memisahkan dua populasi berbeza. Betul kan? Oh. Dia masukkan patches yang kecil-kecil. Oh, jadi macam satu populasi orangutan tu, Dipisahkan. and then bila dia tiba-tiba letak ladang kelapa sawit di tengah-tengah, tiba-tiba terpisah jadi dua kumpulan, dan terpisah dan dapat berjumpa. Macam itulah maksudnya. Ya. Lepas tu ia macam menghasilkan inbreeding depression. Oh, inbreeding depression. Kau dah silap, ya. Okay. Dan kalau misalnya berlaku inbreeding disebabkan oleh
wujudnya tiba-tiba ada satu ladang kelapa sawit di sana. Adakah dia memberikan kesan yang buruk terhadap pada pendapatnya, pada pendapat kamu nak? Dia memberikan impact yang negatif kah terhadap populasi orangutan itu jika inbreeding berlaku? Bagi saya ya, sebab ikut dia tidak buat beradaptasi dengan persekitaran yang baru, sebab food resource yang tempat asalnya itu sudah ditebus guna untuk kelapa sawit. Jadi itulah dia memisahkan kelompok lain dan kelompok lain. Bagi kamu gimana? Bagi saya, pembukaan ladang kelapa sawit ini dia mengganggu laluan asal lah, laluan kebiasaan orangutan ini. Macam contoh, hari-hari diguna jalan untuk cari makan. And then tiba-tiba one day tu suddenly tiba-tiba ada ladang kelapa sawit di tengah tu, punya jalanan tu macam kena buka macam tu, kena kacau macam orang juga. Kita jalan di satu hari tiba-tiba jalanan kita tu ada macam kena macam kena ubah lah. Tiba-tiba ada batu bergolek macam tu contoh lah. kalau tanah Naruto dia tengah jalan tu kita guna ada batu tengah jalan kita jalan mana lagi. Jadi macam orang hutan tu dia macam tu. Orang hutan, setahu saya orang hutan dia suka bergerak dari satu tempat ke satu tempat. Dia bergayut di atas pokok. Ya. And then bila tiba-tiba ada ladang kelapa sawit sana, dia bergayut-gayut tiba-tiba dia berhadapan dengan ladang kelapa sawit. Mana soal tempat kita bergayut ni? Mana sudah tempat kayu kita selalu guna pergi seberang sana tu. Ladang kelapa sawit ni, kelapa sawit dia berduri. Ya. Iya berduri. Dia takkanlah dong kita berduri itu susah untuk membudayat juga. Jadi pendapat saya sana, bila dorang laluan kebiasaan dorang tu sudah dirosak, Indonesia terganggu, dorang terpaksa cari jalan lain. And then jalan lain tu mungkin dorang belum pernah, orang-orang hutan itu belum pernah guna. Maybe akan berlaku perpisahan sana, orang berpecah, tiba-tiba satu kumpulan ni bila berjalan, semua orang saja berjalan macam tu, tiba-tiba ada di sini, ada di sana, and menyebabkan orang sukar untuk cari makanan lah, menggunakan jalan baru kan, sebab jalan lama sudah terganggu. Jadi kalau orang belum biasa tu jalan, dorang mungkin akan ambil masa yang lama untuk cari makanan dorang, dan mungkin kawasan yang dorang masuk tu, tiba-tiba dorang jumpa macam predator dorang macam tu lagi, bagi ancaman juga. Lagi-lagi kalau yang orang hutan yang betina tu masih ada anak kecil tu, mungkin tiba-tiba tim tu menghadapi ancaman. Anak kecil dia lagi dibuat waktu itu, mungkin kekurangan populasi boleh berlaku disebabkan serangan oleh predator mereka macam tu. Itu pendapat saya. Keburukan kalau kita buka ladang kelapa sawit ni, kesan dia terhadap orang hutan. Tapi saya dah baca, kalau kelapa sawit ni penting untuk apa ni? Untuk utamanya apa ni? Utamanya pekerja yang apa ni? Baginya mereka bilang mudah untuk mendapatkan hasil berbanding dengan pekerjaan yang lain untuk kelapa sawit. Jadi macam mana doang mau bergantung untuk hidup kalau tidak kelapa sawit.
Belinya ya, dapat pendapatan yang lebih mudah. Kita perlu mau ngambil kira juga kan. Ya, cuma ada mau hidup kalau tidak kelapa sawit untuk duduk di Sabah, duduk di sana. Yalah, In the same time mau pikir tentang kelautan lagi, kehidupan lain lagi. iya. Sebenarnya. Susah juga lah susah juga untuk menyalahkan pembukaan ladang kelapa sawit ini. Tapi kalau kita cepat dia efek kepada local people untuk pendapatan peluang secara hidup, tapi at the same time kita kena pikir tentang juga hidupan liar di sana, terutama orang hutan. Jadi untuk buat win-win situation di sini ya mungkin orang harus menyediakan juga lah ruang. Saya rasa penanam kelapa sawit ini kan maybe orang sebenarnya tahu laluan yang biasanya digunakan oleh orang hutan ataupun kawasan yang betul-betul banyak orang boleh jumpa orang hutan tuh. Dan kalau orang terpaksa juga buat ladang di sana, mungkin orang boleh tidak ada salahnya dong menyediakan macam satu ruang macam tiba-tiba ladang kelapa sawit itu kan ada terpisah tengah-tengah dia, tiba-tiba ada hutan macam itu, just untuk laluan orang hutan tuh lah, orang kena cek lah mana betul-betul kawasan yang digunakan oleh orang-orang hutan untuk lalu, supaya orang-orang hutan tuh dia tidak ada masalah. Sebab ialah kalau kita buka ladang kelapa sawit ini actually bagi saya dia fleksibel, tidak perlulah kita mau satu tempat saja, kita boleh macam buat berkelompok-kelompok. Ya dia akan jadi macam forest tapi saya rasa dia dapat saya rasa orang boleh gunakan cara ini, pilih kawasan yang betul-betul kurang populasi haiwan liar untuk lalu lah guna. Selain orang hutan, kalau macam gajah tu? Ya, gajah. Perlu mengambil kira juga tu. Tapi itulah susah juga. Kalau ladang kelapa sawit kita perlu sediakan laluan atas pokok, tinggalkan pokok. Kalau gajah kita kena sediakan laluan lagi betul-betul laluan atas tanah. Mungkin cara yang sama boleh digunakan. Terpaksalah kelapa sawit kita punya kawasan tuh bertumpuk sana sini kelapa sawit, sana kelapa sawit, hanya untuk memberikan ruang binatang berjalan saja. Kenapa lah? Gajah tuh mungkin kita boleh laluan tuh kalau sana tuh gajah jalan, janganlah kasih jalanan dia, sebab dia nanti lah dia lajak saja langgar tuh kelapa sawit. Kalau orang hutan nih maybe kalau kita terpaksa mungkin kita boleh kasih pindahkan orang hutan tuh hantar dia pergi pusat pemeliharaan sebelum maybe. Kalau itu pilihan terakhir, sana kan kawasan pemeliharaan orang hutan, sekurang-kurangnya terselamat juga lah. Boleh juga tuh, atau kalau kita boleh pindahkan di macam protected area di Danau Vedi, Tabin, Malio Basin ya. Oh ya, di ada hutan yang population gitu. Ya kan sana bagus. Di hutan tiap pernah masuk orang kan, jadi orang ganggu. Oh bagus. Ya, kita terpikir. Tapi masalahnya ya agak menjauhkan untuk berhubung. Jadi gimana itu? Jadi kalau kita misalnya kita pindahkan orang hutan tuh di
hutan-hutan di sana yang hutan yang Protect. terjaga tuh kan kita perlu pilih satu tempat saja supaya orang-orang hutan tuh dia macam satu spesies di sana saja dia tidak bisa ataupun kita bagi kumpulan yang orang hutan ni kau di Maleo Basin, yang orang hutan ni kau di Danube Valley. Kita just pick one area. Macam contoh Maleo Basin dia luas. Maybe buat Framework. Itu mana yang sesuai. itu saya nggak pasti pula. Mungkin kita boleh kasih apa koridor untuk tempat tu connect to each other, macam laluan lah untuk hubungkan Maleo Basin, Harbin, sebab dia berhampiran saja tu. Kalau Macam tu. Jadi macam tiada masalah lah juga kalau tiba-tiba beberapa populasi kita letak di Maliau, beberapa lagi di Tabin macam tu. Ya. Contoh. supaya dia boleh berhubung lah, boleh ke sana mencari apa makanan gitu. Oh, lagi satu kita mengelakkan inbreeding juga kan buat macam tu. Ya, Ada kaitan gitu? ya, Inbreeding. inbreeding depression. Ya. Tapi begitulah, kalau mau relocation tu mau perlukan cost juga tu, Bos. ya, yang tinggi. Kalau tidak silap lah. Oh, jadi maksudnya kita memerlukan sumbangan dari luar juga lah. Dana itu penting. Dana macam itu. Ya. Maksudnya nanti untuk support tuh kita perlu mengadakan program yang menggalakkan orang ramai memberikan sumbangan. Macam itulah maksudnya. Untuk dapat membantu Mungkin kita perlu minta sama kerajaan dulu, kerajaan. kerajaan Negeri Sabah mungkin. Lepas tu baru apalah promosi bersama rakyat, ya kan? Macam pelik bunyi. Promosi lah mengenai pemeliharaan orang hutan. Oh. Kalau kita buat yang macam tourism macam tu juga boleh kan macam Maleo Basin dia tidak terbuka sangat dengan orang luar bahkan. Tapi ada kan? Boleh kan? Tourism. Tapi agak tu lah bikin terkejut je. Ya, semua pun protected lagi. Saya tengok agaknya ribu je tu. Oh, dia Macam orang punya. biasa lah, mampu lah. Oh ya. Biasa. Itulah. Atau Mungkin ya teruskan. teruskan kita dulu. Saya dulu. Nah, Mungkin sebab macam kos tu kan yang cakap tadi kos jaga mahal, mungkin kita boleh buat campaign lindungi orang hutan. Dan macam biasa kan kalau macam ya kalau di kampus-kampus macam tu ada apa-apa kan kita ingin bantu something, bantu someone, kita mengadakan macam kumpulan dana macam tu pas-pas macam tu, mana tahu kita buat macam tu. boleh juga. Dia not every setiap bulan, oh itu sangat melebihi pula. Maybe once a year. Ya boleh juga tu. Saya rasa. Save orang terus. Oke, itu cara macam.
sawitnya. Rasanya ada lagi kah? Apa ya? Masih ada lagi kah? Ada lagi kah? Kita boleh bincangkan mengenai masalah ini. Kita sudah cerita pasal menyediakan laluan koridor. Ya. Kita sudah cerita tentang maybe kita boleh pindahkan di kawasan hutan simpan yang lain macam hutan reserve forest lain macam Maleo Basin untuk menyelamatkan orang hutan tu, sebab kawasan-kawasan tu dia memang tidak terganggu daripada manusia, aktiviti manusia, Ya, dan betul. confirm dorang akan selamat di sana, boleh membiak dengan Oh, mungkin boleh apa? Membina lebih banyak protected area, gadget kan? Boleh boleh juga kan? kita Luas. bina gadget experience. And then when kalau misalnya kita bina lebih banyak protected area, untuk ladang kelapa sawit ni pula Oh iya, penting juga tuh. penting juga kan kalau lebih banyak protected area kena kasih buka di Sabah ni, dan dia memerlukan tanah yang luas juga, dia pun mau juga tanah, tapi kita pun perlu juga kita sediakan juga protected area. Jadi bagaimana? Kelapa sawit ni dia mungkin boleh kontrol juga pembukaan besar-besaran dewa kan. Ya, saya rasa begitu juga. Macam kalau kelapa sawit ni kan dia sudah berbuah sekali tu, dia boleh berbuah banyak kali, bahkan tidak yang bukan macam pokok pisang kan, dia sudah berbuah sekali sudah buang ke pohon, dia tidak kan. Saya rasa ia boleh berbuah banyak kali pokok kelapa sawit ini. Iya, berbuah banyak kali. Boleh siapa? Ya, kalau kita baca pokok kelapa sawit itu dia boleh menghasilkan banyak buah. Dalam 1 tahun itu banyak juga buah dia. Sebab pokok dia itu bukan macam pokok pisang yang sekali berbuah tebang. Iya betul. Tidak ada masalah juga, yang penting penjagaan orang untuk kalau orang jaga betul-betul pokok kelapa sawit itu dia boleh menghasilkan hasil 2 kali ganda dalam 1 tahun maybe. So tidak perlu buka banyak tanah, tidak perlu tebang banyak pokok. Selain hilang habitat orang hutan itu pun tiba-tiba mungkin spesies pokok pun yang lain terancam juga. Ya, spesies native gitu. Pokok. Ya. Tapi kalau kita tanam seperti sampah, takut nutrien untuk apa nih? Jadi diserap oleh kelapa sawit itu nutrien tanah mungkin berkurang. Saya rasa. Kelapa sawit itu ambil banyak nutrien. Ya, kalau kita tanam seperti sampah, mungkin nutrien itu juga sedikit untuk dia apa? Besar. Oh iya. Kita tanam, kan? Macam mana? Balik kita bicara. Betul sudah. Bingung. Bingung sudah. Maybe reason why kita perlu selamatkan juga orang hutan tu. It's just an orang hutan. Orang kecil macam tu. Apakah kepentingan orang hutan? Kenapa perlu kita selamatkan dia? Penting sangat kah? Kita buka jalan dan kelapa sawit. No need to tengok dorang lah. No need tengok orang hutan tu lah. Macam jadi why kita berusaha untuk selamatkan orang hutan? Okay. Pendapat saya,
kita berusaha selamatkan orang hutan ini sebab orang hutan ini dia penyebar biji benih yang baik juga. Dia makan buah-buahan dan makan buah-buahan yang berbiji itu di satu tempat, terus dia melepas di sana, dia membantu penyebaran biji benih. Ya. Salah satu penyebar biji benih yang bagus. Kita boleh fikir tentang hutan kan. Kehidupan lain pun boleh juga. Macam gajah, apa gitu, Sambil. Ya. Sambil pernah lalu ladang kelapa sawit kah? Dia pernah. Sambil biasanya dia kalau problem sambil dia apa? Kurang makanan ke apa? Orang bunuh dia sebab kulit. Kulit ya. Kalau dia silap lah. Dia punya kulit buat Ubat. boleh buat ubat. Kalau dia silap lah. Ya, mungkin pengawalan penanaman kelapa sawit juga boleh. Pengawalan itu penting untuk kehidupan yang lain macam gajah, buah hutan, apa lagi, harimau, sampai ya, sama pokok-pokok yang lain yang penting sebab di Sabah ni menjadi high carbon stock kalau dia selesai. Oh, wow. Bukan, maksudnya menjadi tempat yang utama untuk penghasilan oksigen yang paling tinggi di Ya, pokok-pokok menghasilkan oksigen. Ya, banding dengan negara yang lain. Itulah. Ya. Okey. Dan yang terakhir saya rasa kita perlu cari alternatif untuk pengganti kelapa sawit yang lebih berseragam. Sebab kelapa sawit ni macam banyak kali sudah kena ban dulu Eropah tu sebab dia musnahkan alam sekitar dan apa lagi, itulah macam menyebabkan hutan, produksi gajah lagi tempat asal. Ya, walaupun itu benda tu penting untuk kita punya medium penting untuk treatment kita saja macam untuk minyak, sabun gitu. Itu alternatif yang lain. We should find another alternative for palm oil. Ada lagi? Habis sudah? Tidak sudah? Ya, saya rasa itu je. Tidak. Okey, perbincangan kita mengenai isu kehidupan liar di Sabah. Kita cakap berkaitan ladang kelapa sawit ni kan dengan kaitannya dengan kehidupan liar macam tu. Ya. Ya, okey. Rasanya ini saja perbincangan kita mengenai isu kehidupan liar di Sabah berkaitan tentang pembukaan ladang kelapa sawit. Banyak yang sudah kita bincangkan dan telah bincangkan kesannya. Juga bincangkan apakah cara yang boleh kita gunakan mungkin boleh membantu untuk mengatasi masalah tersebut.
Dan juga kita telah mencanangkan beberapa alternatif yang mungkin berguna untuk mengatasi masalah ini. Oke. Terima kasih. Oke. Oke.